Soalan lima berkenaan daripada Yang Berhormat Bintulu berkenaan decoder tadi. Bintulu tak ada. Bintulu pun tak ada. Semua yang tadi tanya tak ada. Pari Sulong okay. Ada tapi tak pernah nak jawab bertulis pun okey. Tanya Pari Besar Pari Besar nak jawapan ke? Tak, Yang Berhormat Tuan Menteri Datuk Mursi, saya ingat Kementerian Mohamad kena buat penjelasan berkaitan 680 orang skamer tu. Oh, sebab dia menimbulkan kekeliruan. Itu je okey, Yang Berhormat Tuan Menteri, sebab kita memahami. Keadaan tidak mengizinkan kita memahami. Skamer tu ya. Kalau Timbalan Menteri Pendidikan, dia kena jawab. Menteri ni buli timbalan lah. Ya. Berkenaan kedudukan warga Cina yang ditangkap itu, saya akan berikan jawapan itu. Selepas ini, selepas saya meneliti isu-isu yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat, Berhormat selain daripada ini. Yang Berhormat Jeri pun tak ada. Tak ada. Okay. Yang lain semua bertulis. Ya, semua dah setuju. Yang Berhormat, yang Timbalan Menteri, tak apa. Bertulis semua. Kita semua bertulis, Yang Berhormat. Kita sayang Yang Berhormat Timbalan Menteri ini. Semua bertulis. Nanti saya preparekan jawapan bertulis. Berkenaan kedudukan mereka-mereka yang telah ditangkap. Ya. Yeah. Baik, sekian. Terima kasih. Timbalan Menteri sikit. Tambahan sikit. Yeah, Timbalan Menteri. Dah lah. Serat. Kesian sikit. Timbalan Menteri. Warih Deng ni. Warih Deng ni. Warih Deng ni. Ini bukan nak tulis. Warih Deng ni. Sikit ya. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Ini Arau tak jawab. Arau. Arau. Kita putuskan. Arau kita. Semua jawapan. Warih kita. Dah rolling. Warih kita tu. Rolling lah. Warih Deng. Okey. Yang Berhormat tak apa. Saya tak ganggu Yang Berhormat. Yang Berhormat jawab betul ya. Okay. Bye-bye.